Firma penyelidikan pasaran Frost & Sullivan mengunjurkan jualan kenderaan di Malaysia akan mencapai 609,700 unit tahun ini, peningkatan berbanding 601,300 unit tahun lalu. Kadar pertumbuhan 1.4% itu menjadi petunjuk positif ekonomi Malaysia sepanjang 2019. Jelas Naib Presiden Kanan Mobiliti Frost & Sullivan Vivek Vaidi, pelancaran beberapa model kenderaan baharu seperti Proton X70, Pro 2 Arus dan Toyota Yaris turut memacu pertumbuhan tersebut. Ia turut disokong pertumbuhan kadar pengguna kenderaan domestik dan pelaburan swasta. Sentimen positif pengguna ini amat diperlukan untuk kekal di landasan pertumbuhan tersebut sekaligus mengekang halangan yang wujud. We will have a growth of about 1.4% mainly because of the continued positive sentiment that the customers have, plus some of the new exciting model launches from the popular players which will drive up the market. Of course, the high household debts as well as the lack of government expenditure that is going to have a negative impact, and that will of course has to be considered when we do the forecast. Vivek menyatakannya selepas membentangkan laporan prospek pasaran automotif negara 2019 di ibu negara, mengulas pencapaian 2018 bila berkata permintaan kenderaan meningkat 4.2% berikutan keyakinan pengguna yang meningkat dan tempoh 3 bulan pelepasan cukai. Secara keseluruhan, Pro 2 menerajui segmen kenderaan penumpang dengan penguasaan 41.5%, diikuti Honda 19.7%.